Dia bukan perbezaan mazhab, dia beza agama. Agama lain. Dia berdua kata, tak, Syiah tu beza, mereka orang Islam juga. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, orang yang kapiakkan sahabat Nabi, kapiakkan Abu Bakar, Umar, Uthman, kemudian Muawiyah, Aisyah radhiyallahu anha, kapiak semua ni, masuk neraka jahanam semua, dia berkata. Quran, Quran mereka dengan Quran kita lain. Quran mereka ada 17,000 ayat. Quran kita tak cukup. Berapa ayat je ada? 6,236 ayat. Kapiak sahabat Nabi. Sahabat Nabi ni, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, la tasubbu ashabi. Jangan hina sahabat aku, kata Nabi. Jangan hina. Tak boleh hina. Kata Nabi, kalau mereka bersedekah dengan sebesar biji tamar, biji korma, takkan sama dengan kamu yang bersedekah segunung emas, Bukit Uhud. Hebat kedudukan sahabat Nabi. Dengan depa Quran sampai kepada kita. Idea siapa? Idea Umar. Siapa yang laksanakan? Abu Bakar. Kemudian Uthman pula, susun pula Mus'ab. Uthman yang kita baca sampai ke hari ini. Tiba-tiba dikapiakkan oleh pokok. Ini tuan-tuan dan puan-puan, orang kata sahabat Nabi kapiak, orang kata sahabat Nabi Abu Bakar yang sejarah dia berhijrah dengan Nabi ada dalam Al-Quran, orang kata dia kapiak. Umar, orang kata kapiak kepada dia. Sedang dia, kata Nabi, kalau sekiranya aku ada Nabi selepas daripada aku, Umarlah Nabi itu. Tuan-tuan, orang yang hebat macam ni, puak-puak Syiah kata kapiak. Kita boleh duduk ngangar lagi. Boleh duduk kata mereka ni. Kena hati-hati dengan puak-puak ni. Bab-bab yang bab-bab lain tu, bab kahwin muta'ah, kahwin kontrak. Aku nikahkan kamu dengan dia, 2.5 jam. Kahwin kontrak? 2 hari, 3 hari. Ha, Syiah. Salat. 3 salat ya, 1 hari. Jamak semua. Tuan-tuan, banyak lagi fake mereka, banyak lagi kitab-kitab mereka yang sesat. Tuan-tuan, cuma mereka tak tonjolkan secara jelas. Depa tak tonjolkan secara jelas. Pasal apa? Pasal depa tengok majoriti ramai. Pasal apa? Sebab depa bohong, agama depa bohong. Agama depa ajak bohong. Sebab tu Al-Imam Syafi'i kata dekat depa apa? Kata Al-Imam Syafi'i, "Ma ra'aitu ahadan akdzaba lin-nas min ar-rawafid." Aku tak pernah tengok orang yang paling pendusta lebih teruk daripada puak-puak Syiah Rafidah. Tu yang duk ada ramai di Malaysia pada hari ini, di Kedah ni ramai. Kena hati-hati. Depa lah ni masuk parti politik pasal apa? Pasal dalam akidah mereka, rukun Islam depa, kita ada 5. Depa tambah lagi 1, apa dia? Al-wilayah. Apa dia? Kuasa. Tak ada kuasa, tak sah pendek praktik agama depa. Mesti ada kuasa. Sebab tu depa duk sibuk masuk parti politik. Dan kita kena kesamlah ni, jangan bagi masuk sekok pun Syiah dalam UMNO. Tuan-tuan, jangan bagi masuk, depa ni akan merosakkan. Depa ni akan merosakkan apa yang berlaku di Iran, di Iraq. Jatuh Saddam, naik puak Syiah. Apa yang berlaku di Bahrain, 70% puak Syiah nak jatuhkan Raja Bahrain. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apa yang berlaku di Syria pada hari ini, puak-puak Syiah, Bashar Assad, pemimpin Syiah yang bunuh ahli sunnah tiap-tiap hari. Apa yang berlaku di Lebanon, mereka dah ambil pemerintahan daripada Lebanon, bunuh Rafiq Hariri. Tuan-tuan, ini puak-puak gerakan Syiah di peringkat dunia. Mereka nampak Asia ni, orang Asia ni lembut. Mereka main masuk kita. Main tawak orang-orang anak-anak muda mereka yang handsome, hidung mancung, pipi tersorong-sorong. Tengok tu, kat kepala batas, dia seorang kan, menantu dia orang Iran. Han tengok hidung mancung, boleh gentur menyengkut. Syiah bukan isu kecil di peringkat dunia. Guru saya orang Kurdistan. Kurdistan ni orang di Iraq, negara yang dulu di antara tu yang tak selesai lagi isu kes negara dia. Kurdi ni, Saddam, dulu Saddam bunuh mereka. Keturunan mereka, bangsa mereka, Saddam hantar bom beracun, mati berapa ratus ribu orang. Termasuk keturunan dan keluarga guru saya. Dia punya maki Saddam ni tak tahu nak habang. Tapi apa kata dia sekarang ni, bila Syiah ambil alih Iraq, lebih teruk daripada Saddam. Sebab tiap-tiap hari, mereka bunuh ahli sunnah. Syiah ni, Bashar Assad ni, dia bunuh ahli sunnah. Tuan Guru Haji Abdul Hadi bila ditanya tentang Bashar Assad, apa dia kata? Bashar Assad perlu berundur, turun, hentikan dan sebagainya. Berhenti daripada ni kerajaan, rejim, zalim dan sebagainya. Tapi yang sebelah dia, sebelah kanan dia Mat Sabu, sebelah kiri dia Mustafa Ali. Tengok balik video tu. Mat Sabu beberapa tempoh sebelum daripada Muktamar PAS, dia pergi mana? Pergi ziarah siapa? Pergi ziarah kerajaan Syria. Pergi jumpa dengan Menteri Agama Syria. Yang mana mereka ni support, sokong Syiah. Mat Sabu pergi nak puji kerajaan Syria. Bagus, bagus. Tuan Guru Haji Hadi kata, Bashar Assad kena turun.
isu syiah, isu serius yang kerajaan pada hari ini sedang pantau secara serius, kerana orang Iran yang bermastautin dalam negara kita ada 200 ribu lebih. Dulu kerajaan mungkin tak perasan, tapi bila lihat pendekatan mereka, mereka mula tonjolkan dengan kitab mereka, hauzah mereka, golongan-golongan berzikir sambil duk maki-maki, kapiakkan sahabat-sahabat Nabi dan sebagainya, mula diberikan perhatian yang serius. Mereka minta di Kuala Lumpur, masjid kat mereka sendiri. Pasal daripada 5,000 orang, kami nak buat masjid sendiri. Kita kerajaan kita tak bagi. Menteri kita tak bagi. Tuan-tuan, mai jumpa kerajaan, minta dibebaskan orang-orang penganut-penganut syiah yang ditangkap hari itu. Kerajaan kita tak izinkan. Alhamdulillah.